kita quarantine, Aisyah dah beli ni. Speak Out Game. Sebenarnya dia kena main macam 4-5 orang. Sebab siapa yang dapat kumpul kad paling banyak menang. Tapi kita ada adik-beradik, adik-beradik kita dah kahwin. So, tinggal, kita dua je. Ibu kerja, ayah busy. Kalau ayah main, aku tak ada bayar. Boleh. So, kita orang dua je lah main, okay? So, kita orang dia bagi ni, ni adalah untuk letak kat mulut. Kita kena baca apa dekat tag ni masa keadaan mulut kita terbuka. Jadi, so, kalau dia dapat teka, dia dapat kad ni. Siapa yang paling banyak kad ni menang. Aisyah kena teka apa kau cakap dulu? Takkanlah. Cepatlah. Waiting for the white light. Waiting for the white light. Waiting for the white light. Waiting for the white white. Yes. Aku tadi tak segeret je dulu. Tak ingat-ingat. Aku tak senang nak tahu kau cakap. Aku tak senang nak tahu kau cakap betul ke tak. Dengarlah. I need you. I need you. Siaplah. Rock. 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 Making muscles to you. Rasin.
Rasil. Rasil. Masel. Ha. Meki masel. Tu iya. Tu week raw. Tu iya. Tu eat raw. Tu iya. Tu week raw. Tu. Tu. Ri. Meki masel to be buff. Yeah. To be raw. To be raw. Tu iya. To be buff. Kriti. Kena segelak aja tak kelakar lah. Dengar lah. Kriti, kriti, flowers and trees. Kriti, kriti. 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 Kriti, flowers and trees. Trees. Wow. Engkau jangan sebut asal Melayu. Asal kata kat Inggeris. Halsa. Gigi raksasa. Gigi halsa. Gigi alsa. Halsa. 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 Fake. Fake. Gigi halsa. Ah. Roaring fever. Roaring. Roaring. Hearing. Roaring. Boring. So many kami. Roaring fever. Boring kicker. Fever. A lot of fever. Apa benda? You hear, then he heard. You hear, you hear, two he heard. Four he heard. Boring little. He heard. He. He. Apa tu? P. Peeker. Peeker. He heard. Kau buat P, patua. He. He. Ikai. Ha. Ikai. So, pagi tadi Aisyah spend masa Aisyah edit video. Video semalam yang korang dah tengok semalam masa lambat upload. Sebab tu Aisyah dah 10 pagi. Tapi Aisyah penat. Malam tadi Aisyah tidur awal. Aisyah tak sempat edit. Aisyah baru edit ni. Kita akan upload pukul 4 petang. Saya dah siap dah, dah dekat YouTube belum publish. Plan kita hari ni kita nak bersihkan kipas. Sebab dia punya blade tu dah tumpul, dah habuk berkumpul dekat blade dia. Jadi kita nak bersihkan supaya Aisyah sejuk kat bilik ni. Okay, tapi nanti Aisyah minum dulu, Aisyah minum Yakult. And Aisyah nak tengok video ni sebelum post. Ibu tengah pujuk Ijah. Sebab tadi Ijah mengadu, ibu cakap ibu tak kisah. Lepas tu Ijah merajuk. Macam mana bersihkan kipas? Tutup kipas, bersihkan. Kau tahu aja bersihkan guna apa? Bersihkan guna apa? Vacuum. Jadi ke? Jadi. Lepas tu kipas tu bergerak-gerak masa kau sedut? Haa. Sebab je masak ni ambil tangga semua. Lepas tu dia kena cabut je bersih-bersih. Dia ambil vacuum je. Pemalas. Anasha. Jangan komplain je orang lain. Tak ada kipas pun kat rumah Lija. Astaghfirullahaladzim. Kau ni komplain. Macam mana? Kau duduk luar je lah. Kau cuba. Cuba duduk, tak ada rumah. Ija, hati Aisyah ni dah cukup sakit dah dengan baca berita. Ija, kan tak perlu kau sakit. Kau ni merepek apa? Apa yang merepek? Naik tangga pakai slipper, sadung kau jadi. Betul juga tu. Ija yang pandai lah Ija. So, kat ini basah, kita dah ada yang bersihkan lantai punya deterjen tu. Lantai ke kipas tu gini? Bersihkan lantai punya deterjen, betul lah. Kopal. Kenapa tak guna Lux? Lux tu apa? Sabun badan. Kenapa? Dia basuh motor pun pakai Lux. Baru body dia kesat. Apa yang kau buat masa kuarantin yang kau tak pernah buat sebelum ni? Kemas bilik. Lepas tu? Kemas biliknya salah kemas. Cuma je kemas sikit. Lagi? Workout kau selalu. Yang macam kau tak pernah buat. Tapi kuarantin ni dah kau tak boleh keluar. Kau bosan nak mampus kau buat. Entah lah saja tidur je. Max no cost.
Kenapa papa? Tuk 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 tuk. Oh. Dia tengah baring main phone. Dia buat benda tu selalu tapi sebelum ni kat bilik dia. Tolong bawa baldi. Ini dah satu kerja aku pula. Tolonglah, memang satu kerja je kau ada. Kau bukan buat benda lain pun. Ada. Ibu dia je nak pergi bawa sampah. Tak nak. Ha, dah tu ambil lah baldi tu. Tengok tu. Habuk dia dah jadi macam ulat beluncas. Kipas macam ni lah punca, tak laju, tak sejuk. Gunalah dua tangan, kesian. Jangan pegang, bunuh kau tolak blok je dah lah. Kalau kau pegang baik kau simen je benda tu. Okay, bye. Bye. Macam dia apa esok kita main tak habis. Kita ni tak pandai. Mana boleh macam tu? Mana boleh? Aisyah, mana boleh? Kau budak jatuh, kau pegang balik macam tu. Kau tak boleh balik.